Dalam penggodam sistem Jabatan Imigresen tumpas selepas 8 tahun beroperasi. Butirannya dalam Nasional 8 edisi Selasa, 30 Oktober. Saya Faris Izzat Syahrudin. Ya, dan saya Farhatul Asyati Osman. Juga, operasi cegah jenayah terus diperhebat walau berdepan cabaran musim monsun. Kita lihat tajuk-tajuk utama. Tidak perlu takut lapor kes rasuah. Kes tanah runtuh di Bukit Kukus, 40 individu diambil keterangan. Pos kawalan operasi bencana diaktifkan. Rakyat diminta berganding bahu membantu kerajaan memerangi gejala rasuah. Ya, tegas Perdana Menteri, orang ramai tidak perlu takut untuk melaporkan kes rasuah kerana tiada sebarang tindakan akan dikenakan kepada pelapor. Usaha itu selaras komitmen kerajaan menghapuskan rasuah serta merangka undang-undang anti rasuah yang baru. Tegasnya, istilah negara kleptokrasi melalui amalan wang itu raja tidak lagi wujud dan perlu dibersihkan. Beliau berkata dengan mengasingkan kuasa dalam kalangan pegawai perundangan, eksekutif dan kehakiman serta membasmi rasuah, kerajaan dapat memastikan ketiga-tiga badan berkenaan akan saling bantu-membantu antara satu sama lain. It's been 6 months now. We are in the process of reshaping the government. Creating a new government. And of course, we need officers with experience. Unfortunately, some of the officers with experience were found to be corrupt. And one of them has already been charged, as you know, for corruption. But there are many more. As soon as we get evidence, we'll take action against them. But in the meantime, we have work to do to govern the country. Beliau bercakap dalam sidang media selepas memberikan ucap tamak pada sidang kemuncak anti rasuah 2018 di Ibu Negara, turut menegaskan ramai lagi pegawai kerajaan dari pentadbiran sebelum ini akan berhadapan tindakan undang-undang kerana rasuah. Baik, menyentuh mengenai tabung harapan, Tun Dr. Mahathir turut mendedahkan terdapat syarikat yang cuba mempengaruhi kerajaan dengan menyalurkan derma sebanyak RM100 juta. Ya, beliau bagaimanapun enggan memaklumkan identiti syarikat berkenaan. Sorry, I cannot name the company. But we were offered 100 million donation to the fund. And we feel that this company actually has some problems that they are trying to influence the government. So we rejected. A lot of people donated, but really small amounts. Dalam pada itu, berkongsi pengalaman pada persidangan anti rasuah ini ialah Andre Xavier Justo, antara salah seorang individu yang bertanggungjawab mendedahkan skandal 1MDB. Katanya memberi maklumat atau whistleblower adalah cara terbaik untuk membongkar rasuah. Namun, pemberi maklumat harus menyalurkan maklumat melalui saluran yang betul bagi mengelak maklumat dimanipulasi. You need to do it in a proper way. You have lawyers, you have structures, you have people, you have consulting people that can help you do it. If you do it my way, you will face the consequences. Justo, bekas pegawai syarikat minyak Petros Saudi, menjadi salah seorang panel jemputan pada sidang bertema Good Governance and Integrity for Sustainable Business Growth Anjuran Transparency International Malaysia. Turut diberi fokus adalah usaha menambah baik akta melindungi pemberi maklumat. Menurut kajian Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi Ideas di Malaysia, hanya 28 daripada 8,953 aduan yang dibuat kepada SPRM pada 2012 adalah daripada pemberi maklumat.
jumlah pemberi maklumat salah laku yang terlalu kecil disebabkan kelemahan Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2012, Akta 711. Kita terbuka tetapi mereka perlu menjadi ahli bebas dahulu. Ya, demikian ditegaskan Tun Dr. Mahathir Mohamad terhadap mana-mana pemimpin UMNO yang berhasrat mahu menyertai parti tersebut. Beliau yang juga pengerusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu menambah pihaknya tidak mengusulkan sebarang janji dengan anggota UMNO untuk mereka melompat parti. If you have found some cases of corruption, you are welcome to report and we'll take action. But so far, we have not asked for money. Indeed, we have stipulated that the condition for joining UMNO is for them to leave. Condition for them to join Bersatu is for them to leave UMNO, become independent for a period of time, and then apply to become a member of our party. It's not going to be easy. For example, Datuk Mustafa was an independent, became an independent for some time before his application was approved. Dan turut senada dengan syarat yang disebut Perdana Menteri adalah Timbalan Presiden PKR, Datuk Sri Azmin Ali. Katanya calon tersebut juga perlu memahami dasar kerajaan PH yang mementingkan tanggungjawab dan memenuhi aspirasi rakyat, seterusnya mencorak masa depan negara. Tambah Datuk Sri Azmin, pendirian PKR adalah mengalu-alukan penyertaan mana-mana ahli parlimen yang mengakui keberkesanan dan kejayaan kerajaan PH. Yang penting mereka mesti meninggalkan UMNO dan menolak budaya UMNO dan mesti menerima agenda reformasi. Agenda reformasi Pakatan Harapan adalah meliputi semua parti-parti dalam Pakatan Harapan. Jadi mereka boleh memilih sama ada Bersatu ataupun mana-mana parti yang mereka rasakan boleh meneruskan khidmat sebagai ahli parlimen. Datuk Sri Azmin ditemui selepas merasmikan laporan bersama Inisiatif Jalur dan Jalan dengan Asia Tenggara di Ibu Negara. 40 ahli parlimen UMNO lagi dikatakan akan menyusul langkah Datuk Sri Mustafa dalam masa terdekat. Siasatan kes tanah runtuh di Bukit Kukus, Paya Terubung, Pulau Pinang. Lebih 40 individu diambil keterangan bagi membantu insiden pada 19 Oktober itu yang mengorbankan 9 pekerja asing. Ya, Ketua Polis Negeri Datuk Sri A. Tai Vigen dalam satu kenyataan media berkata pihaknya akan memanggil beberapa lagi individu yang telah dikenal pasti untuk dirakam keterangan mereka dalam tempoh terdekat. Malah katanya mungkin ada individu yang sudah memberi keterangan sebelum ini akan dipanggil semula sekiranya perlu supaya siasatan menyeluruh dapat dilakukan. Sebelum ini, satu jawatan kuasa khas diketuai Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Negeri, Datuk Zainul Sama, dibentuk bagi menjalankan siasatan berhubung kes itu. Siasatan polis menjurus kepada aspek kecuaian jenayah bagi mengenal pasti pihak bertanggungjawab dalam projek itu termasuk aspek keselamatan. Kejadian di tapak projek Jalan Berkembar Bukit Kukus itu membabitkan operasi mencari dan menyelamat bagi mengeluarkan 9 mangsa yang tertimbus, manakala 3 lagi yang terselamat mengalami kecederaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah mengarahkan semua agensi kerajaan yang berkaitan bersiap sedia menghadapi banjir monsun timur laut yang telah pun bermula dan dijangka berlarutan sehingga Mac tahun depan. Beliau mahu Jabatan Bomba dan Penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia serta Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia sedia menggerakkan aset masing-masing apabila diperlukan. Dan tegas beliau, pengendalian aset logistik semasa bencana amat kritikal kerana ia memerlukan penyelarasan yang cekap agar ia dapat dimanfaatkan semaksimum mungkin. Timbalan Perdana Menteri turut mengarahkan pos kawalan tempat kejadian dan pos kawalan operasi bencana diaktifkan. Amaran kuning ya, telah pun dikeluarkan bagi Kelantan, Terengganu pada 27 Oktober. Pada hari yang sama, Pusat Kawalan Bencana Negara telah pun mengeluarkan notis kesiapsiagaan kepada agensi-agensi berkaitan. Maksudnya kita tahu bahawa monsun
telah melanda dan tiap-tiap pusat kawalan kita ini mestilah bersiap siaga. Pada tahap itu, bila masa akan berlaku apa-apa, kita mestilah bersiap siaga 24 jam. Beliau ditemui pemberita selepas mempenguruskan mesyuarat jawatan kuasa tertinggi pengurusan bencana pusat di Putrajaya. 1.77 juta ringgit diperuntukkan bagi perbelanjaan operasi jawatan kuasa pengurusan bencana daerah dan sebagai persediaan awal, cuti anggota agensi yang terlibat dibekukan. Jabatan Kebajikan Masyarakat perlu diarah mengatur gerak pusat pemindahan banjir berjumlah 5,448 bagi menampung kapasiti 1.65 juta penduduk. Meski berdepan musim monsun, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia tidak akan mengurangkan operasi cegah jenayah. Keselamatan dan keamanan perairan negara lebih penting kerana penjenayah akan melakukan apa sahaja tanpa mengira waktu. Ya, wartawan Nazaruddin Abu Zamil yang mengikuti tinjauan dan operasi udara bersama Maritim Malaysia di sekitar perairan Laut China Selatan ada laporannya. Menggunakan helikopter jenis Agusta Westland AW139, kru RTM memulakan penerbangan bersama cawangan operasi udara maritim dari Stesen Udara Maritim Subang pada jam 9 pagi. Tumpuan operasi di sekitar perairan negeri Pahang, Terengganu dan Kelantan. Menurut pengarah Maritim Kelantan, Kapten Maritim Nurul Hizam Zakaria, tiada istilah rehat bagi pegawai dan anggota maritim dalam apa jua keadaan. Konsep operasi bagi maritim ni adalah 24/7 sepanjang tahun. Maknanya kita bertugas setiap hari, 7 hari seminggu dan setiap bulan dan setiap tahun sepenuhnya kita bertugas tanpa mengira sama ada keadaan cuaca siang ataupun malam. Jadi walaupun tempoh ataupun waktu hujung tahun ini merupakan waktu musim tengkujuh, kita tetap melaksanakan operasi. InsyaAllah dengan keupayaan yang terhad ini, kita akan terus menjalankan tugas dengan penuh dedikasi dan penuh komitmen untuk memastikan kesejahteraan dan keamanan perairan maritim Malaysia. Kami turut dibawa meninjau ke pusat tahanan vessel PTV Kelantan dan Terengganu yang menempatkan kapal dan bot yang ditahan kerana disyaki melakukan kesalahan. Tangkapan yang dilakukan sebelum ini merupakan satu kejayaan, namun bagi menempatkan vessel yang ditahan kadangkala menjadi masalah kerana sesak dan penuh serta kekurangan PTV. Maritim Malaysia bersedia melakukan penerbangan ihsan dalam musim monsun, terutama melibatkan penduduk sekitar pulau yang memerlukan semasa kecemasan. Nelayan bot besar dan kecil dinasihatkan agar menyediakan alat-alat keselamatan yang lengkap termasuk alat komunikasi yang berfungsi untuk meminta bantuan semasa berlaku kecemasan dan perkara yang tidak diingini berlaku. Sudah pastinya musim monsun yang bakal bermula November hingga Mac tahun hadapan akan menyaksikan laut yang bergelora dan ombak boleh mencecah 4 hingga 5 meter. Namun bagi maritim itu tidak menjadi persoalan kerana segala aset termasuklah cawangan operasi udara maritim akan terus digerakkan. Ini kerana jenayah maritim, pencerobohan nelayan dan pendatang asing dan pelbagai lagi jenayah boleh berlaku bila-bila masa. Nazaruddin Abu Zamil, pastinya TV1. Baik, itu dia laporan daripada Nazaruddin. Seterusnya, berikutan musim hujan yang tidak menentu, ada baiknya kita terus mengikuti perkembangan cuaca semasa. Ya, kita akan ke Met Malaysia bersama pegawainya Atika Marzia Mokhtar. Silakan Atika. Baik, terima kasih Faris dan juga Farhatul yang berada di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masih lagi bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca yang terkini. Temulakan laporan cuaca pada malam ini dengan memberi tumpuan pada amaran cuaca peringkat waspada yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia
khususnya untuk negeri Kelantan dan juga Terengganu yang meliputi jajahan Kota Baru, Pasir Mas, Pasir Putih, Bacok, Jeli, Tanah Merah, Macang dan juga Kuala Kerai serta di keseluruhan daerah negeri Terengganu. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, hujan lebat dijangka boleh berterusan berlaku di sekitar kawasan yang terbabit sehingga 1 November 2018. Baik, seterusnya, orang awam di kawasan terlibat diminta untuk lebih berhati-hati dan sentiasa berwaspada serta mengikuti perkembangan cuaca dari semasa ke semasa. Melalui pemantauan imej carta angin yang terkini pula diperhatikan ketika ini, kehadiran taufan Yutu yang ketika ini berada di sekitar barat laut Luzon, Filipina, kini dicerap sedang bergerak ke arah barat dengan kelajuan 20 km/jam. Dan kehadiran taufan ini sedikit sebanyak telah memberi kesan pada keadaan angin kencang dan juga laut bergelora di sekitar rantau negara kita. Di mana pada ketika ini, keadaan angin di rantau negara boleh mencapai kelajuan sehingga 60 km/jam dengan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama untuk kesemua perairan yang ditandakan dengan warna kuning ini. Manakala amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua pula dikekalkan untuk perairan yang ditandakan dengan warna jingga ini. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, iaitu sehingga 3 November 2018, keadaan perairan ini masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perkapalan dan juga pantai, termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Baik, seterusnya untuk melihat keadaan cuaca semasa pula, kita beralih ke paparan imej satelit. Melalui cerapan imej satelit yang terkini, diperhatikan ketika ini kelompok awan aktif dicerap lebih tertumpu di sekitar bahagian pantai barat semenanjung Malaysia serta di sekitar bahagian barat dan juga tengah negeri Sarawak. Selain itu, turut dicerap terdapat kelompok awan yang membawa hujan yang kini sedang bergerak masuk ke kawasan daratan negeri Pahang dan juga timur negeri Johor yang secara amnya boleh memberikan gambaran keadaan cuaca yang agak lembap di kawasan yang tersebut. Melalui paparan imej kamera radar juga, dapat kita perhatikan hujan lebat dan ribut petir yang berlaku sejak dari petang tadi di satu dua tempat melibatkan negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga barat negeri Johor kini sudah mula bergerak keluar ke kawasan perairan dan dijangka akan berangsur reda sepenuhnya dalam tempoh 1 ke 2 jam sahaja lagi. Manakala ketika ini dapat juga kita perhatikan hujan lebat dan ribut petir kini sudah mula bergerak masuk ke kawasan daratan negeri Pahang dan juga timur negeri Johor yang dijangka akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Untuk negeri Sabah pula, buat masa ini tiada hujan dicerap di hampir kesemua bahagian di negeri Sabah. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di sejak dari petang tadi masih lagi sedang berlaku melibatkan bahagian barat negeri Sarawak yang dijangka akan berangsur reda dalam tempoh sedikit masa sahaja lagi. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang pagi esok. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atikah Marzia. Assalamualaikum dan salam sejahtera.
Bertemu kembali. Selepas beroperasi hampir 8 tahun, penggodam sistem Immigration Malaysia MyIMS serta dalang di sebalik pemberian kuota palsu pekerja asing akhirnya tumpas. Sindiket beroperasi di sebuah premis di Jalan Masjid India dan berselindung menggunakan nama agensi pelancongan. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Immigration, Datuk Seri Mustafa Ali, serbuan malam semalam berdasarkan maklumat dan intipan yang dijalankan hampir 3 bulan. Jelasnya, modus operandi sindiket itu dengan menawarkan khidmat kepada syarikat-syarikat yang memerlukan pekerja asing dengan memberikan jaminan bagi setiap permohonan akan diluluskan. Tetapi mereka kutip daripada pelbagai pihak, pelbagai majikan yang saya sebut tadi, hampir 40 majikan. Dan daripada situlah mereka menggunakan dalang ini untuk menghidupkan apa dipanggil pelekat atau PLKS itu. Dengan bayaran-bayaran tertentu. Bayang ya, VDR itu RM7,000. Daripada 8 tahun mereka beroperasi, kita percaya jutaan ataupun mungkin puluhan juta yang mereka telah kutip. Beliau bercakap pada sidang media di Pejabat Immigration Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Jelasnya, 8 lelaki warga India dan seorang warga tempatan berumur antara 23 hingga 73 tahun ditahan di bawah Seksyen 12-1-F Akta Pasport 1966. Turut dirampas 1,731 pasport India, Sri Lanka, Bangladesh, Indonesia, Vietnam, Pakistan dan Myanmar. Wang tunai hampir RM100,000 dan 8 buah komputer. Syarikat-syarikat yang berurusan dengan sindiket ini diingatkan agar tampil membantu siasatan. Pada masa sama, Datuk Seri Mustafa menegaskan tindakan serius akan diambil terhadap mereka yang memberi suapan kepada pegawai-pegawai Immigration. Pada masa sama mengulas mengenai warga Syria Hassan Al-Kontar yang ditahan kerana tinggal di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 sejak Mac lalu, Datuk Seri Mustafa berkata dia akan dihantar pulang dalam tempoh 2 bulan. Proses penghantaran melibatkan urusan formaliti dan dokumentasi sedang diuruskan dengan pihak kedutaan negara terbabit. Lelaki itu diserahkan kepada Immigration pada 5 Oktober lalu kerana tidak mahu pulang ke Syria kerana bimbang ditangkap akibat menolak untuk menyertai tentera Syria. Kerjasama penuh akan diberikan oleh Kementerian Wilayah kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung 97 transaksi penjualan tanah oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL sejak 2011. Jelas Menterinya Khalid Abdul Samad, hasil siasatan jawatan kuasa khas Kementerian berhubung tanah-tanah tersebut, 43 transaksi diteruskan, 14 transaksi dibatalkan, 15 transaksi dirunding semula dan 20 transaksi diserah kepada SPRM serta 5 transaksi tidak mendapat kata putus. Tidak dinafikan. Di dalam kepimpinan kerajaan terdahulu terdapat banyak transaksi yang menimbulkan pelbagai persoalan dan sering dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat dalam persidangan Dewan Rakyat sebelum ini. Susulan daripada itu, pihak kementerian di bawah pentadbiran baru sekarang telah mengambil inisiatif untuk menubuhkan sebuah jawatan kuasa khas, task force di peringkat Kementerian Wilayah Persekutuan yang dipertanggungjawabkan untuk meneliti keseluruhan 97 transaksi tanah di BKL ini. Menjawab soalan Ahli Parlimen Ceras Tan Kok Wai, Khalid turut memaklumkan maklumat lebih lanjut berkenaan transaksi tersebut tidak dapat didedahkan kerana masih di bawah siasatan pihak SPRM. Hanya pihak SPRM sahaja berkuasa untuk mengumumkan keputusan siasatan transaksi. Sebanyak 97 transaksi meragukan membabitkan penjualan tanah milik DBKL bernilai RM5.63 bilion disiasat dan semuanya membabitkan penjualan tanah seluas 273.27 hektar disiasat oleh pasukan petugas khas DBKL dan kementeriannya sejak 31 Julai lalu. Kesatuan Telekomunikasi Antarabangsa ITU digesa bertindak pantas dalam menangani insiden berkaitan keselamatan cyber. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo berkata, pembuat dasar dan pembuat peraturan telekomunikasi dan ICT
perlu menggariskan lebih banyak peraturan seiring keperluan masa kini. Berucap dalam persidangan Plenipotensiari Kesatuan Telekomunikasi Antarabangsa ITUPP 2018 di Dubai, Gobind mahukan langkah keselamatan cyber dipertingkat dari semasa ke semasa. Mengambil iktibar insiden keselamatan cyber seperti serangan ransomware WannaCry pada tahun 2017 dan pelanggaran keselamatan Facebook baru-baru ini mendedahkan akaun 50 juta pengguna, ITU wajar mengambil langkah lebih drastik. Ini kerana insiden berkenaan memberi kesan besar kepada pengguna internet sekaligus membawa isu pencerobohan keselamatan cyber dunia. Gobind mahukan ITU bergerak pantas seperti mana semasa menangani isu kehilangan pesawat penerbangan Malaysia Airlines MH370 4 tahun yang lalu. Ketika itu, persidangan berprinsip ITU pada 2014 memberi maklum balas segera kepada Malaysia dan kesannya kini semua penerbangan komersial dapat dikesan dalam masa nyata. Persidangan ini dihadiri kira-kira 2,500 perwakilan dari 193 buah negara anggota ITU berlangsung sejak semalam dan akan berakhir pada 16 November ini. Baik, harga rumah di bawah projek baru bakal mengalami penurunan sebanyak 10%. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata ia susulan langkah kerajaan yang mengecualikan cukai jualan dan perkhidmatan SST terhadap perkhidmatan pembinaan. Di bawah cukai barang dan perkhidmatan GST sebelum ini, industri hartanah dikenakan 6% cukai berkenaan. Kita harap dan kita tunggu untuk lihat harga rumah seperti yang diumumkan Reda. Saya pun nak ucapkan terima kasih. Mereka telah respons kepada usaha kerajaan untuk tidak kenakan SST ke atas itu perkhidmatan pembinaan dengan menyatakan bahawa untuk masa depan harga rumah akan turun sebanyak 10%. Beliau memberitahu media di lobi parlimen, bagaimanapun penurunan harga ini tidak termasuk projek perumahan kos rendah dan juga kos sederhana. Li memaklumkan antara faktor utama kerajaan tidak mengenakan SST pada perkhidmatan pembinaan kerana mahu melihat harga rumah pada paras mampu milik berbanding sebelumnya. Bank Negara Malaysia BNM mengumumkan akan menurunkan laporan ambang tunai CTR harian kepada RM25,000 daripada RM50,000 ketika ini. Langkah yang akan berkuat kuasa 1 Januari tahun depan itu merupakan salah satu cara untuk mengekang sebarang aktiviti jenayah keuangan dan ekonomi gelap. Gubernur Datuk Nur Syamsiah Yunus berkata walaupun pembayaran tanpa tunai semakin menjadi pilihan, namun penggunaan wang tunai dalam kalangan masyarakat dan perusahaan kecil dan sederhana masih tinggi. Ini sekaligus mendedahkan ekonomi negara kepada risiko aktiviti pengubahan wang haram dan pembiayaan keganasan yang masih melibatkan transaksi secara tunai. Therefore, it is timely for us to look at ways to strengthen the controls to mitigate financial crime, namely the cash threshold reporting requirement. When we compare Malaysia with other countries, our current threshold is too high and disconnected from the size of our economy, especially relative to our purchasing power. Hence, it needs to be updated. In this regard, we would like to announce that we will be lowering the daily cash threshold report to RM25,000 effective 1 January 2019. Beliau mengumumkan langkah itu ketika menyampaikan ucap tamak pada Persidangan Antarabangsa Jenayah Keuangan dan Pembiayaan Keganasan IFCTF 2018. Perubahan itu katanya tidak akan memberi kesan kepada aktiviti ekonomi negara, malah dapat meningkatkan keberkesanan dalam menangani jenayah keuangan. CTR merujuk kepada transaksi tunai melebihi RM50,000 atau amount yang disarankan melibatkan mata wang fizikal sama ada mata wang domestik atau asing serta instrumen boleh niaga pembawa seperti cek pelancong. Setiap aliran masuk pelaburan langsung asing FDI perlu memberi nilai kepada rakyat tempatan dengan mewujudkan peluang pekerjaan. Mengambil contoh inisiatif jalur dan jalan BRI, pelaburan dari China perlu diseimbangkan antara agenda nasional dan pertumbuhan surantau. Menurut Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Azmin Ali,
Malaysia akan terus menarik lebih banyak pelaburan langsung asing bagi memastikan pelabur-pelabur meletakkan Malaysia sebagai destinasi pelaburan akhir, seterusnya melonjakkan pertumbuhan ekonomi negara. We want them to bring capital. We want them to create job opportunities for Malaysians. We want them to transfer the technology to Malaysians. So we create value to the investments coming from China and all parts of the world. Pelaburan China dicatat bernilai $134 bilion tahun lalu dan ekspor ke China direkodkan pada RM89.3 bilion sehingga Ogos lalu. Tambah Datuk Seri Azmin, BRI boleh merapatkan jurang infrastruktur dan hubungan antara ASEAN serta membuka peluang Malaysia kepada dunia. Selain itu, Malaysia perlu merebut peluang melonjak perdagangan berikutan Perang Perdagangan Amerika Syarikat China. Beliau ditemui selepas merasmikan laporan bersama Inisiatif Jalur dan Jalan oleh CIMB ASEAN Research Institute dan LSE Ideas di Ibu Negara. Peratul susulan nahas pesawat Lion Air, 24 beg mayat dikumpulkan untuk dikenalpasti identiti mangsa oleh pakar forensik. Agensi Pencari dan Penyelamat Kebangsaan berkata 10 mayat yang sempurna serta bahagian-bahagian badan manusia ditemui. Ketua Agensi Pencari dan Penyelamat Muhammad Syawgi berkata kapal khusus dan kenderaan dalam air dikawal dari jarak jauh serta alat multibeam echo sounder digunakan untuk mencari bangkai pesawat dan perakam penerbangan. Pesawat Boeing yang berusia 2 bulan itu terhempas di Laut Jawa awal semalam hanya beberapa minit selepas berlepas dari Jakarta, membunuh kesemua 189 penumpang dan anak kapal. Dan pada masa sama, syarikat penerbangan itu menerbangkan berpuluh-puluh anggota keluarga mangsa ke ibu negara Jakarta. Program sukan termahal negara Podium akan diletakkan di bawah Majlis Sukan Negara MSN mulai tahun depan sambil dibantu Institut Sukan Negara ISN. Selain itu, jelas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, jadi sistem juga akan diperkenalkan sebagai antara langkah-langkah penambahbaikan dan penstrukturan yang bakal dilakukan. Bagi Syed Saddiq, pengenalan tiering sistem dalam program bersifat jangka panjang iaitu penekanan dan penumpuan kepada 4 temasya utama, Sukan Olimpik dan Paralimpik, Sukan Commonwealth, Sukan Asia dan Para Asia, Sukan SEA dan Para ASEAN serta lain-lain kejohanan bertaraf dunia adalah sangat bertepatan. Polisi baru diperkenalkan juga dilihat lebih baik dan fleksibel sebagai kesinambungan latihan atlet berprestasi tinggi mendapatkan pingat termasuk misi utama memburu pingat emas pertama negara di temasya Olimpik Tokyo 2020. Segala perincian termasuk hak kontrak bagi atlet yang terpilih adalah berdasarkan prestasi dengan jurulatih turut sama diletakkan petunjuk prestasi utama KPI. Program ini akan diteruskan melangkaui 2020 selepas perbincangan dengan pihak EPU. Cuma cara kita nak merangkakan kontrak tersebut dan program tersebut ia berlainan. Seperti saya katakan tadi, lebih performance based, tier based iaitu temasha based, dan pada masa yang sama dalam kontrak-kontrak yang kita akan provide, ini kita akan sertakan elemen KPI kepada jurulatih dan juga atlet masing-masing. Ujar Syed Saddiq lagi, sebelum podium dimuktamadkan sepenuhnya termasuk penukaran namanya, satu perjumpaan dengan semua persatuan sukan kebangsaan akan diadakan pertengahan November ini bagi mendapatkan maklum malas. Beliau menyatakan demikian di Putrajaya selepas memperungsikan mesyuarat jawatankuasa prestasi tinggi, kawalan dan pelaksanaan. Tiada isu penalti, hanya mutu pengadilan yang sangat mengecewakan. Demikian reaksi ringkas Ketua Jurulatih Terengganu FC Irfan Bakti Abdul Salim berkenaan kedudukan penjaga gawang Perak Hafizul Hakim Khairul Nizam Joti ketika penentuan sepakan penalti final Piala Malaysia Sabtu lalu. Hafizul dikatakan melakukan kesalahan kerana tidak berada di atas garisan gol sebelum pemain TFC melakukan sepakan. Penonton dengan suasana penonton itu kan bukan main solo, kan, jadi motu pengadilan lah.
Akhbar tempatan semalam menyiarkan bekas pengandai berpengalaman negara yang enggan namanya didedahkan. Mempertikai kemenangan Perak apabila mengatakan pengandai perlawanan Suresh Jayaranam melakukan kesilapan kerana tidak menghukum Hafizul Hakim. Dalam perlawanan penuh kontroversi dan dramatik itu, Perak berjaya bangkit mengikat Terengganu 3-3 untuk mengheret perlawanan ke penentuan sepakan penalti sebelum menang 4-1 bagi menamatkan penantian 18 tahun menjulang trofi berprestij itu. Pengurus pasukan hoki negara Stephen Van Huisen berpuas hati dengan persembahan yang ditunjukkan pemain muda negara di kejohanan trofi juara-juara Asia. Namun, beberapa kelemahan harus diberikan tumpuan dalam usaha membentuk pasukan yang mantap menjelang kejohanan Piala Dunia di India di Disember ini. Jelas Van Huisen lagi, barisan pemain muda tidak gugup ketika berada di atas padang walaupun ketiadaan beberapa pemain senior. Ini dapat dilihat ketika Malaysia Tigers menumpaskan India yang menduduki ranking kelima dunia dan Korea Selatan 4-2. I think the other young boys that came in had a opportunity to show and fight and prove to the coach that they are in the reckoning for the World Cup. Malaysia meraih tempat ketiga di kejohanan trofi juara-juara Asia selepas menumpaskan Jepun 3-2 di Oman, manakala India dan Pakistan diumumkan juara bersama selepas perlawanan akhir terganggu akibat cuaca buruk. Tambah Van Huisen, peningkatan ini akan melegakan ketua jurulatih skuad hoki lelaki negara, Roland Otmans, dalam membentuk pasukan ke Piala Dunia di Bhubaneswar, India. Dia berkata demikian kepada media di KLIA sebaik tiba dari Oman. Sementara itu, bagi pemain hoki negara, kejayaan meraih tempat ketiga di kejohanan trofi juara-juara Asia di Oman menjadi pencetus semangat untuk memburu kemenangan Piala Dunia di Bhubaneswar bulan Disember nanti. Prestasi pasukan hoki Malaysia di bawah jurulatih Roland Otmans boleh dianggap setanding pasukan India dan Pakistan serta beberapa pasukan lain di dunia. Namun, kelemahan di bahagian pertahanan harus diatasi dengan segera. Counter control ni di mana apabila kita melakukan serangan, kita kena bersedia untuk berhadapan dengan pihak lawan yang akan menyerang pula. Sebab anytime bila kita akan menyerang, kita akan hilang bola dan ada situasi turnover, dan turnover tu yang kita perlu aware dengan perlu aware dengan situasi turnover tu daripada pihak lawan. Dan kita kena tengok kehadapan untuk Piala Dunia nanti. Kita kena kerja lagi kuat. India menjadi tuan rumah hoki Piala Dunia 2018 edisi ke-14 yang akan diadakan dari 1 hingga 16 Disember ini. Hoki Piala Tun Abdul Razak, aksi Division 2 menyaksikan PDRM mencipta kemenangan keempat berturut-turut apabila menewaskan Pahang 1-0 dalam aksi di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil pada petang tadi. Perlawanan babak pertama tergendala selepas beberapa minit bermula akibat hujan lebat yang memaksa permainan ditangguhkan selama 20 minit. Sebaik perlawanan bersambung, Pahang lebih banyak mengasak ke kubu PDRM, namun jentera serangan gagal menempatkan setiap peluang yang ada untuk mencipta gol. Perlawanan suku kedua dan ketiga juga menyaksikan tiada jaringan dihasilkan walaupun kedua pasukan saling berbalas serangan. Memasuki suku terakhir perlawanan, PDRM akhirnya berjaya memecah kebuntuan hasil pukulan sudut penalti yang disempurnakan Kapten Baljit Singh pada minit ke-47. Keputusan 1-0 itu kekal hingga tamat perlawanan. Kemenangan itu membolehkan PDRM kini menduduki tangga teratas division dengan mengumpul 12 mata hasil kemenangan semua 4 perlawanan. Itu sahaja paparan sukan pada malam ini. Kita kembali semula bersama Farid Izzat dan bersama dengan Fahatul untuk meneruskan Nasional 8. Silakan. Kali kedua Fahatul, lupa. Okey, Nazri. Okey, dan seperti biasa untuk selepas ini kita akan mengikuti apa yang tular di laman media sosial. Kita akan ke segmen hashtag. Baik Fahatul, seperti yang semua orang maklum, tugas seorang hakim sering dikaitkan dengan kelebihannya membuat keputusan berhubung perbicaraan sesuatu kes di mahkamah. Ya betul tu. Namun satu rakaman kamera litar tertutup dalam mahkamah di Washington menunjukkan seorang hakim juga sebenarnya berkebolehan untuk mengejar suspek jenayah yang dibicarakan dalam mahkamah. Dan rakaman video aksi kejar-mengejar antara hakim dan suspek penjenayah itu menjadi viral di media sosial. Ayuh kita saksikan.
Hakim yang dikenali sebagai RW Buzet menjadi terkenal dalam masa singkat apabila rakaman video dia mengejar dua suspek jenayah yang melarikan diri dari dalam mahkamah menjadi pular. Rakaman video yang disiarkan di saluran American News menunjukkan bagaimana dua suspek penjenayah melarikan diri selepas mendapati tiada pengawal keselamatan di dalam mahkamah tersebut. Hakim Buzet tanpa berlengah menanggalkan jubah yang dipakainya, melompat keluar dari tempatnya dan berlari mengejar kedua-dua suspek tersebut. Dia berjaya menangkap salah seorang daripada suspek tersebut, manakala seorang lagi berjaya meloloskan diri namun berjaya ditangkap polis. Dan ini pula di Melbourne, Australia, seekor kanguru yang muncul di pantai secara tiba-tiba melompat menuju ke arah laut selepas dihampiri dua anggota polis. Menyedari keadaan kanguru yang tidak boleh berenang, dua anggota polis, Sarjan Kirby Tomkin dan Christopher Russo, pantas bertindak cuba menyelamatkan kanguru yang semakin dihanyutkan ombak. Video usaha menyelamatkan kanguru daripada lemas itu menjadi tular dan telah ditonton oleh lebih 15,000 kali di Twitter. Dan pelbagai komen lucu ditinggalkan oleh netizen, termasuk mengandaikan haiwan tersebut lupa bahawa dia adalah seekor kanguru. Sekali pandang mungkin ramai yang beranggapan individu di dalam foto ini terjatuh sehingga menyebabkan barangnya berselerak di atas jalan. Hakikatnya, ia merupakan trend gaya berfoto di media sosial yang bertujuan menunjukkan kemewahan atau obsesi seseorang individu. Trend yang dimulakan di Rusia ini menjadi ikutan pengguna di media-media sosial di seluruh dunia. Pelbagai gaya jatuhan dilakukan dengan pelbagai jenis barangan mewah, alat solek, barang perhiasan dan pelbagai barang lain turut dijadikan sebagai paparan gaya tular ini. Di China, turut diadakan cabaran kekayaan, kekaguman dan sebahagian daripada foto yang dipaparkan menerima tontonan lebih 2.3 juta kali. Baik Fahatul, baru-baru ini berlangsung konsert Legenda 60-an. Konsert selama dua hari itu menggabungkan artis-artis popular era 60-an di atas satu pentas. Ya, turut kami paparkan malam ini kisah Syafiq Farhain yang kabarnya kini melebarkan sayap ke bidang lakonan dan pengacaraan pula. Dan untuk mengetahui perkembangan selanjutnya, kita ke segmen Bibi Fah. Syafiq Farhain, namanya kian meniti di bibir peminat seni tanah air. Selepas menempa nama di bidang nyanyian, Syafiq kini mencuba nasib dalam bidang lakonan dan pengacaraan. Selepas tamat program reality yang disertai, Syafiq kini banyak menerima tawaran lakonan. Sekarang ni sebenarnya saya tengah ambil makeup untuk gig di RTM. So cerita pasal perkembangan saya, alhamdulillah lepas pada big stage tu saya dapat tawaran berlakon, hosting dan show-show yang lain. Alhamdulillah, insya-Allah akan datang saya join satu ni kata shooting untuk Travelog. Dia punya ni lupa dah apa ah. Apa lagi Terengganu ah gitu, habis saya lupa tajuk dia. So macam itulah. Hosting. Hosting. Jadi ini pertama kali buat hosting? Ya. Yeah. Cabaran dia? Cabaran dia, first saya kena study apa pasal apa ni? History ya, history negeri tu, kawasan tu, apa yang ada, apa yang menarik macam tu. Boleh tahan juga tu sebenarnya kan. Kita nak cari kat mana benda tu kan. So cabarannya juga. Kemudian nak bercakap dengan kamera, maknanya bercakap okey lah, macam ni lah. Macam itu pun satu cabaran juga. Kalau kita tak sampai mood dia, tak sampai kat orang, macam itulah. Saya tak pernah lagi buat. So pada saya memang cabaran lah. Tambahnya lagi, dia merancang untuk menyambung cuti sebagai anggota Bomber untuk fokus kepada lakonan. Baru-baru ini berlangsung konsert Legenda 60-an anjuran Istana Budaya. Konsert selama dua hari itu menggabungkan artis-artis popular era 60-an antaranya A. Rahman On, J. Syam, Dato' A. Rahman Hassan, Dato' Jeffrey Din, Dato' R. Ramli, Mara Bacok,
S. Mariam dan A. Rozaini. Kesemua persembahan diiringi Orkestra Tradisional Malaysia OTM. Pidiva sempat menemui sebahagian penyanyi selepas konsert legenda itu. Alhamdulillah, nampak sambutan begitu baik. Nampak orang pun ramai. Saya terlalu gembira pada malam ini. Baik, mungkin bezanya konsert dulu berbuat di apa pentas kayu. Kali ini dalam konsert yang cakap eksklusif dalam Istana Budaya. Bagaimana beza tu? Dapat memang baiklah tempat. Yalah, Istana Budaya je dah. Memanglah tempat elok, mudah orang datang, senang je dah. Tiket pun rasa saya tak begitu mahal. Boleh tahan? Pasal tak penuh sangat. Tapi kalau penuh tadi mungkin lompat lebih tinggi. Tapi keseluruhannya kita rasa kita berjaya lah dalam menyampaikan apa yang dikendaki dan apa yang telah di apa ni dibagikan kepada kita untuk kita sampaikan. Terutama sekali maafkan kita penyanyi lama ni kan, stamina mesti nak ni. So dua hari sekali saya masuk gym apa semua. Alhamdulillah sekarang dah selesai. InsyaAllah mudah-mudahan diterima oleh masyarakat Namrohan sampai bila-bila. InsyaAllah dan mudah-mudahan IB akan buat lagi dalam masa terdekat lagi. Mudah-mudahan Namrohan akan seterusnya hidup sampai bila-bila. Dikenang, disuka oleh orang ramai. InsyaAllah. Itu doa dari saya lah. Dan mudah-mudahan pihak-pihak RTM, pihak-pihak media lah, sokonglah kami untuk menjayakan 60-an supaya tidak ditinggalkan begitu saja. Kita minta maaf tadi kita, suara kita ni kurang memuaskan pasal berbatuk dah 2 hari. Jadi penonton tahulah. Ni cakap pun tengok, bukan sumbang, tak penuh cakap. Habis tu kita malam tadi kita nampak penonton ataupun peminat kita memang support best. Dia approach bila kita habis nyanyi, dia orang tepuk ramai sebab peminat lama kan. Peminat 60-an lagu-lagu Pok Yeye kan. Jadi bila kita tengok, bila kata Darul Pujan, dia mukik. Itu yang sonok tu. Jadi kita puas hati malam ni oleh kerana peminat yang datang tu semua peminat Pok Yeye. Ya apalah susah benar nak bagi tanda isyarat. Ingat, gunakan tanda isyarat setiap kali anda ingin memasuki simpang. Fikir dahulu sebelum anda lakukannya. Mesej ini dibawa khas oleh Berita RTM. Baik, Nasional 8 edisi 30 Oktober berakhir di sini. Terima kasih atas kesetiaan anda bersama kami. Ya, Nasional 8 terus membawa Malaysia ke depan. Assalamualaikum. Salam hormat, jumpa lagi. Ya.